Dalam pada itu, Fadlina menegaskan semua pihak terutama ibu bapa perlu melaporkan kepada Kementerian Pendidikan KPM sekiranya berlaku pemotongan bantuan awal persekolahan BAP oleh pihak sekolah. Tidak boleh dipotong bantuan awal persekolahan ini. Ia mestilah sampai ke tangan ibu bapa jumlah yang diberikan oleh kerajaan madani ini. Kerana kita yakin dengan bantuan ini dapat meringankan beban ibu bapa. Ia mesti jumlah yang diberikan sepenuhnya. Jadi kalau ada aduan itu, kita minta kemukakan dan kita akan siasat dan jumlah itu mesti dikembalikanlah. Baru-baru ini media melaporkan dakwaan terdapat ibu bapa hanya mendapat RM50 daripada keseluruhan RM150 yang diperuntukkan bagi BAP. Bagaimanapun, semalam Timbalan Menteri Pendidikan Wong Kah Wah memberitahu tiada sebarang aduan atau laporan diterima berhubung perkara itu.